school. Hindi ka marami na. Pour ma lèvre. Tourne le balai. Le balai, on a un chou de ça. Come to support it. Thank you.
खाने पर्छ ठीक
Sama aja susanti
Ne fare tutto il pirla. Io non ho capito. Aku beli aku akan langgung.
쏘르지. 잠깐.
이제 그냥 앉아. 엄마 그거. 이제 앉아. 엄마. 언니 자로 우리야 너. 죽였네. 너 바로 그 죽였어. 말려보고. 그냥 우리. 점점 네. 너 나를 깜짝 놀랐지? 자꾸 가려고 어떻게 해? 아렴 내 아저씨.
Anak cing ngat cecun aku. Purna lo dungka. Dini. Nak kui kau aja. Hai. Siapa? Hah? Kui kau. Kui. Siapa? Siapa? Jago nih mtesa. Donggo jauh. Rasanya dah siam dah semai.
Ano chula chuk go go khoi. Come here. I have ya. No man, you can't saddle. No one. No, let us go.
What you do? Good to see you, Nakas. Mana kau kencing lah? Di mana kau nong kau nak push?
Nanti ngawa aku kan, nak kerja. Juga bila temen saya puh. Dia puas, aku puas, saya menyeburi puas. Aku beres. Tengok puas. Tengok puas. Dia tulang ke cari tulang ke mas. Bah. Yur ke mana sih? Nggak enggak sadit sih garis anggapannya sih. Miang panje kan dah. Bisa mampir malam ini saya curuk. Mata sih. Mata sih.
Ini kita tang padal kan juga jasi. Tung tak. Ya nanti kata ganda tak. Alar. Kau ganda tak bicung. Nunggu tas gue. Tari. Goyo, goyo.
말래. 그죠? 네. 야, 돼. 아니, 그리. 我问。